akak dah lama kat sini. Sejak tahun 1996 lagi niaga kat sini lah. Daripada kedai lama, so pindah kat sini, kedai baru lah. Kedai akak boleh katakan kat sini, majoriti kita orang kat sini, okay lah. Lebih selesa. Lebih selesa lah, jauh lebih beza lah. Sini lagi sedap lah, lebih selesa. Dulu memang panas lah. Memang panas sangat sebab kita orang dulu bumbung agak rendah. Jadi customer banyak yang kata panas sangat. Jadi ramai customer cepat balik lah. Tak ada kata nak stay lama sini, okay lah. Banyakkan dia orang boleh duduk, rehat lama-lama, borak. Dulu kalau kat kedai lama dulu, sekejap duduk dah nak balik. Maknanya dia kata, kawasan ni panas sangat lah. So, asalnya tidak selesa. Tapi alhamdulillah lah, saya dapat kedai baru ni. Alhamdulillah okey lah, tak ada apa-apa pun. Tak ada masalah pun tentang orang kata kipas ke lampu semua okey, tak ada apa-apa pun. Yang best lah kat sini, kedai baru ni nampak selesa lah, selesa. Bagi kita orang yang meniaga ni selesa lah. Abang meniaga di tapak Medan Selatan dah hampir 25 tahun lah. So far, untuk tapak yang baru ni, orang kata peniaga pun sale pun okey, macam tapak lama juga. Bisnes okey, alhamdulillah. Tak terjejas sangat lah. Tapi harga barang kita tak boleh cakap apalah. Ini di luar bidang kita kan. Sekarang, abang rasa lah, pada pandangan rasa untuk customer, abang rasa dah tip-top lah. Selesaan tapak, meja pun banyak. Orang kata bersih daripada kedai lama. Kedai baru ni, banyak improve lah. Daripada orang kata, daripada kebersihan, management dia orang. Nampak lah suasana baru peniagaan. Dan peniaga pun orang kata dah semakin okey sejak ada parking baru belakang, parking yang disediakan untuk DBKL. Saya ucapkan terima kasih lah kerana beri peniaga-peniaga macam kita orang ni tapak baru untuk peniaga yang untuk suasana yang lebih selesa lah. Tapi kalau boleh lah diorang, kalau untuk next project lah, tanya peniaga tu sendiri keselesaan. Sebab kita nak peniaga bukan setahun dua, kadang benda ni daripada generasi ke generasi. Sewa mahal tu tak jadi isu, orang kata tak jadi isu besar sangat, cuma keselesaan tu mungkin. Bila kita dah peniaga besar selesa, itu boleh variety kami dulu. Kat sini kami ada nasi ayam, lepas tu menu nasi goreng, bumbu sup. Lepas tu ada menu baru, nasi daging. Sebelum ni kalau tak ada bumbung ni, kalau hujan orang tak boleh lepak luar, tu je lah yang problemnya. Dan naik bumbung ni alhamdulillah lah. Hujan pun orang boleh lepak luar. Kipas-kipas pun yang tak ada yang rosak. Masuk selesa lah duduk. Alhamdulillah customer makin ramai. Sebab orang dah tahu kan, okey boleh lepak luar. Sebelum ni kalau orang cakap, kalau datang, kalau meja cukup orang boleh lah lepak sini. Meja tak cukup mungkin orang menet di tempat lain lah. Maksud orang tak payah fikir lah nak datang meja penuh ke tak. Dulu orang fikir tu. Sekarang orang dia tak payah fikir. Itu banyak kemudahan lah. Bumbu ni banyak kemudahan je. Kalau customer datang pun dah boleh duduk meja luar. Dah tak payah nak tunggu meja dalam. Dia buat bumbu ni okey sikit lah. Dia buat taman permainan. Lepas tu dia perbaiki balik benda-benda yang rosak kat sini. Macam kipas ke, lampu ke, okey sistem perparit ke, yang rosak-rosak semua dia baiki. Rasa gembira lah. Sebab benda ni orang datang rasa macam tenang kan. Itulah saya mengucapkan terima kasih kepada DBKL dan Perdana Menteri accept bumbung untuk keselesaan semua orang lah datang makan kat sini.